Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd. Allah ftahna ababal khairat. Allah ftahna ababal ilm, ababal jannah. Allah faqihna fid din wa alim ta'wil. Allahumma faqihna fid din وعلم التأويل. الله فقهنا في الدين وعلم التأويل. اللهم زدنا علما وانقصنا يا من الراحمين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Syukur kepada Ta'ala kerana kita masih diberikan ruang dan peluang untuk menyedut udara Allah Ta'ala, untuk menikmati keindahan dunia sementara ini. Bersyukur sangat kan diberi dianugerahkan, dikurniakan al-iman, Islam al-iman. Alhamdulillah. La dalam iman Islam wahma min azmin ni'am wa kafa min ni'am. Terpuji bagi Allah Ta'ala atas nikmat Islam dan iman. Wahma min azmin ni'am, keduanya min azmin ni'am, daripada sebesar-besar nikmat. Dan madilah dengan dua nama ini supaya nikmat yang terbesar. Kafa bima min ni'am. InsyaAllah pada pagi ini, pada hari ini kita sambung pengajian dari kitab Al-Kabair ini. InsyaAllah kita pagi ini kita ambil Al-Kabir Al-Khamisah, dosa besar yang kelima, di mana zakah itu tidak menaikkan zakat. Ada kawan minta saya baca word by word itu, kalimah by kalimah. Tapi saya belum bersedia untuk itu kerana ada perkara yang perlu ditokok tambah daripada kitab ini. Bukan tidak sempurna, tapi ada perkara baru yang semasa yang saya fikir untuk sesuai untuk ditambah. Dan sebahagian kitab ini terlalu ringkas, ada yang panjang, ada cerita asal yang banyak-banyak. Cuma saya pilih yang saya fikir amat penting untuk difahami oleh semasa oleh kita semua. Dan kita kuliah-kuliah yang saya lakukan ini bukan untuk tujuan alamiah besar-besar untuk menjawab PSA, tapi untuk beramal terus. Apa yang kita tahu kita amalkan. Bukan untuk seperti di sekolah, universiti, kolej kita belajar untuk jawab PSA. Tapi kita tahu satu perkara kita amalkan. Kita tahu lagi kita amalkan. Kita bimbang kalau kita menghimpun ilmu banyak-banyak tak beramal. Sedangkan ilmu itu dia pelajari untuk diamalkan. Bimbang kalau kita berilmu tidak beramal. Ma'alimun bi'ilmi ma lam ya'mal mu'azzabun min qabli ubad wahsan. Berapa ramai orang alim atau orang alim tidak beramal ilmunya diazab oleh Ta'ala dengan lebih dahulu daripada penyembah berhala. Pada penyembah berhala, orang kafir. Syukurlah kita bertekad untuk mencari ilmu, mendalami ilmu, melakukan ilmu semampu kita dan bertekad untuk beramal dengannya dan berazam sungguh untuk menyampaikannya dan bersabar karinah ataupun hal-halangan yang menghalangi semasa belajar, semasa beramal, semasa menyampaikan ilmu. Dalam kitab Al-Kabir ini Az-Zahabi mulakan dengan mengingatkan tentang dosa besar ini, tentang azab Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang tidak menunaikan zakat ini. Saya mulakan dengan mengingatkan bahawa zakat ini merupakan rukun iman. Dan seperti di mana yang kita ketahui, Jibril AS datang terus pada Rasulullah SAW dan bertanya pada Rasulullah SAW dengan, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Qala Rasulullah SAW, "Al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa tuqimus salah wa tu'ti zakah wa tasum Ramadan wa tahajjud bait ista'la sabila." Qala sadaqta. Hadis panjang ini saya ambil sebahagian ini saja berkaitan dengan pagi ini, itu dengan hari ini tentang zakah. Jibril datang mubasyarah, datang direct terus jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia itu ada sahabat-sahabat lain dan Sayyidina Umar. "Ya Muhammad." Jibril panggil Muhammad. Untuk kita tentu tak sesuai, ya Rasulullah. Jibril penghulu segala para malaikat
Dia bilang, ya Muhammad, akhbirni, khabarkan pada aku, ceritakan kepada aku, tentang aku, apa dia Islam. Rasulullah SAW menjawab, al-Islam, Islam itu anta syahada an la ilallah wa anna Muhammad Rasulullah. Islam itu adalah kamu bersaksi bahawa la ilallah dan Muhammad Rasulullah wa anna Muhammad Rasulullah. Kamu mendirikan salat, tunaikan zakat, berpuasa Ramadan, jangan haji jika mampu. Dia boleh berkata sedekah. Jadi begitu ya. Menekan adalah untuk dia zakah. Pertama syahadatain, yang kedua salat, tiga zakat. Susunannya gitu. Pelaksanaan tidak mesti gitu. Tentulah yang pertama syahadatain, yang lain berikut-berikutnya. Tapi dalam susunan ini untuk dia zakah, tunaikan zakat. Dan zakat ini mana tempat dia kembar dengan salat. Aqimus salah wa atuz zakah. Kita juga maklum bahawa penyampaian zakat yang kita pelajari daripada daripada guru-guru kita. Di antara zakat tanaman. Tanaman maksudnya kalau di Indonesia ini padi lah. Negara lain mungkin gandum dan sebagainya. Ternakan. Ya, kalau konteks Malaysia ini untuk ternakan itu akan berbau lembu dan kambing. Negara lain mungkin unta dan sebagainya. Emas perak. Perniagaan. Kita tak semua apa saja. Perniagaan apa saja yang kita niagakan. Sama ada bentuk apa saja bentuk perniagaan yang halal. Yang haram bukan sebab dan semua. Yang haram itu haram berniaga. Bukan soal keluarga. Dan konteks semasa ini wang ringgit. Atau menunjukkan gaji dan pendapatan kita. Jadi ini satu perkara yang kita pelajari. Kalau yang bersekolah sekolah menengah dulu kita belajar tentang 4-5. Kita belajar semua ni, dekat tanaman, dekat ternakan, dekat emas perak, perniagaan dan sebagainya. Tapi kita tunaikan pun sebab kita tidak berniaga, kita tidak bercocok tanam, kita bukan petani, kita bukan peternak, kita bukan peniaga. Tak benar. Tapi sekarang bagi yang kita sekarang ini yang petani. Bila nak bertani kena tahu dulu apa berkaitan dengan zakat. Allah Ta'ala. Dan berniaga nak tahu dulu apa berkaitan dengan perniagaan, berkaitan dengan zakat. Bagaimana banyak mana nisabnya, haulnya, barangannya, bagaimana pengurusan, bagaimana kiraannya. Bukan kira untuk rugi saja, bukan income tax saja. Tapi fikir macam mana. Yang pertama tahu halal haramnya. Lepas tu bagaimana pengurusannya dan lain-lainnya berkaitan halal haram juga. Dan pastikan zakatnya. Tak ramai yang fikir zakat. Yang penting dia fikir berniaga untuk dan untung. Perhotelannya, cateringnya, pertaniannya, peternakannya, dan berbagai lupa zakat. Maka sebab tidak berkat. Maka sebab itu kita ingatkan sama-sama bahawa hak yang kita miliki itu bukan semua kita punya. Hak kita itu ada orang yang punya. Fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Az-Zariyat ayat 19. Fi amwalihim lis-sa'ili wal mahrum. Dan pada harta mereka itu, pada orang kaya, ada bagian lain untuk orang lain. Orang yang minta dan miskin sebagainya. Sama minta, tidak minta. Mahrum ini orang miskin, dia tak minta. Dalam surah Al-Ma'arij misalnya, waladzina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ayat sedikit beza, maksudnya sama. Penekanan sama itu hak Allah pinjam dari kita itu sama ada wang ringgit atau emas perak atau ternakan atau pertanian apa saja, hak kita itu sebagiannya hak orang lain. Hak orang lain. Maka sebenarnya perintah Allah Ta'ala, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum tuzakkihim biha. Khuz fil amr. Ambillah. Perintah ambil ini perintah wajib. Maksudnya pemerintah wajib yang pertama menerangkan pada umat, pada rakyat tentang kewajiban zakat. Kena mengajar mereka, kena fahamankan mereka. Ya, alhamdulillah ada sekolah-sekolah universiti. Kalau tidak ada, kena adakan satu pengajian tentang ini. Khususnya bagi orang yang terlibat perkara itu. Biasanya kalau dia sama orang nak haji, khusus haji. Orang nak berniaga, khusus berniaga. Bukan khusus berniaga untuk rugi, tapi khusus berniaga bagian pengurusan yang Islamik. Yang Allah redai.
Maka pemerintah juga boleh memaksa, Allah boleh merampas harta orang kaya yang tidak keluar zakat. Khuz, ambillah min amwalihim, harta benda mereka itu sedekatan. Sedekah itu maksudnya zakah. Tutahhirum, membersihkan harta mereka dan jiwa, hati budi mereka daripada kekotoran. Kotoran benda haram dan kotoran sifat sombong, takabur dan sebagainya. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anna Rasulullah qala, umirtu an uqatil nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah. Fa idza fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa ihsabanallah. Rawahu Bukhari Muslim. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah bersabda, umirtu an uqatil nas, aku diperintahkan memerangi manusia hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, hingga mereka bersaksi bahawa la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, tidak Tuhan dengan Allah dan Muhammad Rasulullah. Wa yuqimus salah, dan dirikan salat. Wa yu'tuz zakah, dan tunaikan zakat. Fa iza fa'alu dzalik, dan melakukan semua itu, syahadatain, salat dan zakat, asamu minni dima'ahum wa amwaluhum, terpeliharalah harta mereka dan darah mereka daripada diserang, diperang dan sebagainya. Illa bihaqqil Islam, dikatakan hak Islam. Wa ihsanallah. Ini ketegasan hadis Bukhari dan Muslim tentang kewajiban menunaikan zakat. Kita salat, tak zakat, tak terima Allah, tak terima amal. Dia salat, tidak keluar zakat. Sedangkan dia mampu, sedangkan dia berhak, sedangkan dia berkewajiban. Maka di mana salatnya? Di mana hajinya? Di mana ibadah yang lain? Sedangkan wa yuqimus salah wa yutuz zakah. Dan kita dalam Quran pun, misalnya contoh Al-Baqarah, wa aqimus salata wa atuz zakah. Wa aqimus salata wa atuz zakah. Al-Baqarah 110. Dia dekat. Dia waw ataf yang pertama. Wa aqimus salata wa atuz zakah. Dan jika zakat tidak difardukan, kekayaan berkumpul pada untuk dia sendiri dan keluarga dia, dan siapa yang dipilih, kroninya. Islam tidak seperti itu. Dalam surah Al-Hashr ayat 7 misalnya Al-Rahman, kay la yakuna dulatan bil aghya minkum. Kay la yakuna dulatan bil aghya minkum. Harta benda itu tidak boleh terkumpul dalam golongan mereka sahaja. Aku tak sekarang ni, kalau zakat ditentukan. Ada hak orangnya, ada asnafnya. Kalau bagi itu kroninya, itu bukan. Tapi daripada asnafnya, siapa asnafnya? Kalau tidak ada zakat, dipilih daripada orang yang terpilih, yang dia suka, yang suka hati. Keluarganya ke, kawan-kawannya ke, tidak. Zakat tentukan. Dalam sadaqat lil fuqara, wal masakin, wal amilin alaiha, wal mu'allafati qulubuhum, afir riqab, wal gharimin, fi sabilillah, ibn sabil, fardun min Allah, wallahu alimun hakim. 8 asnaf, 8 golongan, 8 orang yang ditentukan untuk menerima zakat ini. Mungkin tidak ada sebahagian di zaman ini, tapi disebutkan 8 golongan ini. Kalau tidak ada peraturan ini, pilih bersiapa nak bagi dia orang kaya, nak bagi siapa saja. Orang kaya sama-sama kaya, tidak. Islam mewajibkan pada aghnia, pada orang kaya, mengagihkan hak mereka itu kepada fuqara, orang fakir, masakin, miskin, amilin, amil, wal mu'allafati qulubuhum dan sebagainya. 8 ayat ini dihuraikan panjang lebar oleh ulama-ulama dan mufasir siapa dia, misalnya fuqara, masakin. Lazim kita baca fakir, miskin dah beza. Fakir ini orang yang tidak ada pendapatan langsung, miskin ada tidak cukup. Walau bagaimana Bapak Hamka mentafsirkan, sama saja fakir miskin. Orang miskin, orang tidak ada rata, kalau ada tidak cukup. Fakir juga lebih kurang begitu. Cuma bezanya si miskin tak akan minta walau bagaimanapun. Tapi fakir dia mencuba minta-minta juga jika sangat memerlukannya. Juga fisabilillah ditafsirkan panjang oleh sebahagian. Mu'allaf juga ditafsirkan berbagai-bagai. Setengah negeri meluaskan makna mu'allaf itu.
setengah negeri disempitkan sedikit sebagainya. Quran menjelaskan dengan tegas, jelas tentang hukum orang tidak keluar zakat ini. Kita lihat surat Taubah ayat 34 misalnya, waladzina yaknuzuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah basyirhum bi'adzabin alim. Dan orang-orang yang menyimpan harta benda berupa emas perak dan tidak infak ni zakat, fabasyirhum bi'adzabin alim. Berilah berita gembira maksud pelik-pelik itu benda itulah. Bi'adzabin alim, azab yang sangat dahsyat. Disambung lagi, kalau dah mereka tidak menggunakan zakat, maka neraka menanti mereka ini, neraka jahanam itu membakar diri mereka dengan azab yang sangat dahsyat. Dan Allah menyebut, hadza ma kanaztum li anfusikum, hadza ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Inilah apa yang telah kamu simpan untuk diri kamu, oleh itu rasakanlah azabnya. Apa yang simpannya, harta benda itu menjadi api, menjadi bahan bakar untuk membakar tuan ampunnya yang tidak menggunakan zakat. Dan ada orang yang mengatakan dia keluar zakat rugilah, sebab dia hak dia. Bukan separuh pada harta. Urus 2/4 hanya 2,5%. Kalau RM1,000 hanya RM25. RM10,000 250. 100,000 baru 250. 2,500 begitu. Yalah, kalau banyak lebih banyak lah. Mungkin dia sayang. Tapi harta itu dia ingat pinjaman. Allah pinjamkan untuk menguji. Bukan milik tam. Di hakikatnya Allah punya. Bila-bila boleh ambil. Banjirnya, tsunami-nya, kebakarannya, rompakan, dan berbagai boleh berlaku. Maka sebab itu Allah pinjamkan, kita gunakan sebab Allah perintahkan. Berapa ramai orang yang kaya raya tidak melakukan zakat yang wajib, tidak melakukan sedekah, sunat dan sebagainya, maka akhirnya tinggalkan begitu saja. Dia akhirnya tinggalkan harta atau harta tinggalkan dia. Surah Al-Imran sebut, wala tahsabanna alladziina yabkhuluna bima atamahullahu min fadli wa khairul lahum bal syarrul lahum. Jangan kita menyangka bahawa harta yang Allah beri kepada kita itu baik untuk kita. Karena bakhil itu, kita rasa kita simpan, kita kedekut, tak simpan, tak tunaikan hak Allah Ta'ala. Bal syarrul lahum, kan masyarakat pada sayutawwaquna ma bakhilu bi yaumil qiyamah. Maka harta itu akan menjadi bahan untuk menyeksa mereka. Mereka dikalungkan, diseksa dengan kebakhilan mereka itu. Tapi kalau mereka infakkan harta itu, tutahhiru bi zakihim biha. Maksudnya hati mereka bersih, hati mereka suci, bersih, sombong, liar dan sebagainya. Mana manusia juga menyayangi mereka, dan mereka seorang yang pemurah. Dan perkara yang sekian berkaitan lah. Dan dalam kitab ini juga dihuraikan banyak perkara yang berkaitan hadis-hadis berkaitan dengannya. Kita baca 1-2 hadis ya. Misalnya dalam disebutkan, awalu salasatin yadkhuluna an-nar, amirun musallatun bazu sarwatin la yuaddi haq Allah fi malihi, faqirun fakhurun. Ada 3 golongan yang pertama kali masuk, yang awal masuk neraka. Sebab dia amirun musallatun. Amir maksudnya pemimpin yang diktator, pemimpin yang kuku besi, pemimpin yang zalim, pemimpin yang merasa dia yang berkuasa, tidak adil sebagainya. Dan juga orang kaya yang tidak makan haknya, hak zakat, hak wajib. Dan selain yang wajib ada juga yang lainnya, itu infak yang lain, kewajiban pada masyarakat, pada umat, pada jiran, pada keluarga. Hak perataannya 2,5%. Yang kalau konteks hari ini dia bagi harga emas 80, itulah harganya. Tapi itu harga emas. Anggota pernah sampai RM2,000 sudah cukup haus yang kena keluar zakat. Ada ketiga RM4,000. Tapi sekarang masih dalam RM20,000 gitu. Soalnya RM14,000. Kalau RM20,000 kita kena keluar zakat berapa? 2,5% saja daripada itu. Itu yang wajibnya. Yang sunatnya maka infakkanlah.
Ini hadis ini menjelaskan bahwa orang yang tak keluar zakat ini masuk neraka awal. Dan hadis yang agak panjang saya baca sikit. Ma min sahibi ibil wala baqarin wala ghanamin lam yu'addi minha zakataha illa tubi'a laha yawmal qiyamah biqa'in qarqar. Ni tanhatuhu biquruniha وتطأه بأخفافها كلما نفدت عليه أخراها عادت عليه أولاها حتى يقضى بين الناس في يوم كان مقداره 50,000 سنة ثم يرى سبيله إما إلى الجنة إما إلى النار ما من الصاحب كنز لا يؤدي زكاته إلا مثل له كنز يوم القيامة syuja'an aqra. Ini panjang lagi. Mana-mana pemilik ibil, itu unta, ataupun baqarin, itu lembu, atau ghanamin, ataupun kambing, la yu'addi minha zakataha, yang tidak menunaikan zakatnya, kewajiban zakatnya, illa tubi'an laha yawmal qiyamah biqa'in qarqa, melainkan kami itu akan menanduk dia, atau kerbau itu menanduk dia, lembu itu menanduk dia, atau apa saja senjata yang ada pada mereka itu. Kalau kambing dengan tanduknya, kerbau dan sebagainya, akan menanduk mereka dan menginjak-injak dengan kakinya. Kambing itu dilembagkan dalam yang besar, lembu dalam yang besar, menginjak-injak makhluk atau tuan ataupun manusia yang tidak mazak itu. Bila akhir telah habis, bila selesai 10 ekor, 1000 ekor, semua itu berpeluang untuk menginjak-injak, untuk menanduk tuannya. Lagi banyaklah. Ini kita belum belajar kalau kambing berapa ekor, 40 ekor, kalau kerbau berapa ekor, untuk berapa ekor, itu belajar. Kalau lagi banyak peliharaan dia tak keluar zakat, maka makhluk itu akan dilembagakan lembaga besar untuk menanduk minjak dia. Kalau 1000 ekor, yang pertama pijak puas-puas, kedua sampai 1000 ulang balik yang pertama. Dia kata banyak. Kullama nafidat alaihi ukhraha adat alaihi ulaha. Itu habis dibuat begitu sehingga waktu Allah kehendaki. Hatta yuqda bainan nas yaumil qiyamah. Hingga berapa lama? Tentu Allah tentukan sebagaimana di antaranya disebut 50,000 sanah. 50,000 sanah. 50 tahun, 50,000 tahun. Lama 50,000. 50,000 tahun. Kemudian teruslah. Selesai akhirannya, maka di mana? Tentukanlah di mana. Tentukan. Immal jannah, immal nar. Dua tempat. Kalau habis siksaannya, Allah ampun dosa dan sebagainya, maka syurga insyaAllah. Jika dia beriman, jika ada iman dalam dirinya. Jika tidak, maka an-nar. Mau itu. Tidak pilihan. Fariqun fil jannah wa fariqun bis sa'ir. Satu golongan ke syurga, satu golongan ke neraka. Hadis yang lain, ma min sahibi zahabin wala fiddatin. Kalau tadi ghanam, ibil dan sebagainya, ini fiddah. Ma min sahibi zahabin wala fiddatin la yuaddi minha haqqaha illa idza kana yawm al-qiyamah suffihat lahu safa'ih min narin فأهمي عليها في جهنم فتقلى بها جنبه وجبينه وظهره كلما بردت وعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة إما إلى النار. Sama tadi juga. Cuma tadi al-ibil wal baqar wal ghanam, tapi ini fiddah, azab al-fiddah. Maknanya mana pemilik emas dan perak yang tidak mau menunaikan hak-haknya zakat, maknanya maka di hari kiamat nanti dia akan dibentangkan sebuah lempangan logam dicairkan, dilempangkan itu api neraka, dibakar seluruh badannya, disebut satu-satu lah. Itulah maknanya lebih konten juga, maknanya di sekian tahun dia azab dan azab hingga penentuan akhirnya kemana dia. Kalau dia beriman wala sebab zarah,
moga-moga syurga tempatnya. Jika tidak, waliyahzubillah. Cuma langkah asma kita tidak, kemauan kita lah tidak, bukan peternak, tapi ada peternak. Kita bukan petani, tapi ada petani. Tapi yang pastinya kita menyimpan uang. Tapi mungkin tidak simpan emas perak. Cuma uang itu nilai emas perak. Aku lihat sekarang kadang kalau 85 gram itu berapa nilainya. Kalau nilai 85 gram itu 220.000, maka kiralah 20.000 bagi ambil 2,5% katanya. Maknanya juga cukup contoh 20.000 contoh saja. Saya pikir pernah sampai 14.000, 13.000 diikut harga emas. Saya maklum kan sekarang 20.000 lebih sikit. Dan ikut hawa, cukup hawanya. Kenapa zakat? Itu harga. Cuma lazimnya kalau pekerja dengan penjawat awam ini, walaupun gaji 5-6 ribu, mungkin yang lebih pada itu banyak, 10 ribu mungkin dapat simpan. Tapi pemerhatian, pengamatan saya sendiri, 45 tak cukup, tak dapat simpan. Bayar kereta, bayar habis itu saja tak cukup. Maka sebab itu ada pendapat yang ambil kaedah wa'atu haqqo ya mahasadi. Keluarkan zakat di hari penyawayan kalau padi. Tapi dikiaskan pada gaji pendapatan. Walaupun ini khilaf ulama, tapi kita ambil yang selamat. Katakan pendapatannya sebulan 3.000. Contoh saja. Maka tiap bulan 2,5% belanja. Rp1.025. Rp2.050. Rp3.075. Katakanlah mudahnya RM1. Mudah kitanya RM1. Tiap bulan infakkan RM1 dengan niat zakat. Kalau tak jadi zakat, tak sia-sia, jadi sedekah biasa. Nah, ini yang diperhatikan soal khilafiyah ini. Ini soal kebaikan, buat kebaik. RM75 kena bagi saya 100, lebih tak apanya kurang. Ini tak ada zakat, jadi sedekah. Tak masalah apa-apa. Tapi kalau tak mau keluar pun hak dia masing-masing. Yang pastinya kalau simpan duit sekian-sekian tertentu, harga 85 gram tak emas itu, maka cukup haul wajib, tidak ada khilaf. Pendapatan bulanan ni ada khilafnya. Tapi nak selamat, ambillah itu. Pencennya ke bulan sekian-sekian, sekian RM100. RM1 berarti RM1,000. RM1 berarti RM3.000. Tak banyak mana pun isi minyak motor habis. Maka tekad. InsyaAllah dapat barakah. Dapat keberkatan kata benda. Tutahirum, tuzakihim biha. Dan insyaAllah ta'ala harta kita akan bertambah. Mana-mana zakat di sini subur sebagainya lagi. Jadi saya pikir untuk hari ini sekali itu dulu. Yang penting muhasabah diri. Cari di mana disimpan. Kalau kita was-was tentang kuliah ringkas ini, tanyakan kawan lain. Yang penting harta kita itu hak Allah pinjamkan buat sementara. Dan Allah uji kita untuk mengambil balik sebahagiannya. Bukan semua tu, 20% saja. Tapi kalau baik, Masya Allah itu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sangat cemburu kepada Sayyidina Abu Bakar. Karena Abu Bakar seorang pendermawan, seorang yang tiasa infak kata bendanya. Satu perangan, bila Nabi sebut nak minta infak, Sayyidina Umar kata kali ini aku akan lawan Sayyidina Abu Bakar, nak lebih daripada dia. Sebab saat lanjut gitu. Cuma ada yang beri 1/2, 1/3, ada 1/4. Sayyidina Umar separuh hartanya dikorbankan. Ini bukan zakat. Infak untuk fisabilillah. Bila dia ditanya siapa sekian. Sayyidina Umar kata aku separuh. Sayyidina Umar kata aku seluruhnya. Apa yang baki? Allah wa Rasuluh. Tidak ada siapa yang menangis Sayyidina Abu Bakar dari segi infaknya. Juga Sayyidina Utsman bin Affan. Satu ketika Nabi berhajat kepada pengorban bersama sahabat. Sayyidina Utsman sampai 1 ekor unta. Tapi nampak Nabi macam melihat dia lagi macam tidak puas hati, dia tambah 1 lagi. Dia tambah 1 sampai 300 ekor unta. Juga memberi maaf dan segalanya. Dan mereka tidak miskin. Mereka tidak apa-apa. Tidak hina dengan berderma. Dengan infak. Maka sebab itu, infaklah. Kalau minat kita dalam tiap-tiap hari kita ada dikawali oleh malaikat. Pagi lagi sudah infak. Kata malaikat, Allah ma'anti mumfiqan halafa. Ya Allah, berikanlah si derman ini, penderma ini, sedekah ini, berkeberuntungan. Seharian tidak menginfak, tak bersedekah, mereka mendoakan Allah memusikan talafa. Ya Allah, sedikit ini kerugian.
Allah alam. Aku lakum li hadza. Astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.